Gaji dah bosan, elaun dah bosan, kedudukan dah tinggi. Masih lagi terpedaya dengan unsur-unsur mungkar dan maksiat yang ini rasuah. Ini maksud ni. Ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang menyebabkan kamu sanggup jadi musuh kepada Allah dengan melakukan maksiat padahal nekmat mencurah-curah. Ini menunjukkan ke kita. Bila Allah bagi kita nekmat, kita tak ada iman, kita tak ada ilmu, tak ada agama. Ha, ini jadinya. Padahal Sekolah, kita pergi tengok sekolah. Kadang-kadang beruasa -kadang terpaksa merayu kepada PIBG untuk dapatkan bantuan untuk keselesaan ke anak-anak prasarana sekolah. Duit tak cukup. Kementerian pendidikan ini tuan-tuan, dia berikan ngam mengamnya. Nak, mewah tak ada. Cuba bayangkan, berjuta-juta, beratus juta duit tu sepatutnya disalurkan kepada rakyat. Kemudahan rakyat anak-anak di sekolah, di pusat pengajian tinggi, di kolej dan sebagainya. Pui manfaat itu. Tapi bila dicuri ni, duit tu hilang. Bajet tu, peruntukkan tu hilang, dibolot oleh orang persendirian secara haram. Keluar sahabat apa? Mam ya? Keluar gambar. Malu tak, Mam? Kan kau colo orang kita, tengok jajak kan? Oh, selama ni ni kau jual eh? Ha, dia kena orang dah. Tahu. Summa radadnahu as falasafilin. Bila langgar bunuh-bunuh macam ni, Allah Ta'ala kata, kamu kena ingat, aku akan jatuhkan meruah kamu seranah-ranah sejatuh-jatuhnya. Kamu akan hina. Lepas selesai, fail SPRM masuk mahkamah. Lepas mahkamah, jazak. Ah, <laughs> bayangkan tu. Lepas mahkamah, putus hukum, masuklah kandang. Jara. Ha. Kalau itulah pilihan kamu, kata Allah Ta'ala, tak boleh bolehlah. Sedangkan Allah sangat kasih sayang mulia kepada kamu, wahai insan. Tak ada sifat syukur. Tak ada sifat syukur ni. Syukur lawannya apa? Kufur. Kufur nikmat. Kufur ni ada dua. Satu, kufur i'tiqat. Itu keluar daripada agama. Kufur nikmat ni, dia berdosa besar. Dan wajib atasnya masuk neraka kalau dia tidak bertaubat. Kalau dah pension saja, dia nak bertaubat, Duit yang dicuri selama ni, yang diagih-agihkan kat korang ni, korang ni kena bayar balik ke kerajaan. Mana nak cokau duit tu? Duit dah habis. pergi England, pergi Itali semua, pergi Sweden, pergi honeymoon kan? Duit dah habis barang yang sana, nak bayar macam no? <laughs> mana? Tu maksudnya, bukan senang tuan-tuan ya. Bab amanah ni, satu soal yang sangat berat. Yang Allah akan tuntut besok. Ha, nak bayar atas apa? Berat. Ha. Kita kena ingat. Dan inilah hakikat yang dijawab oleh yang Umar. Sebab manusia engkau kufur beruswah ni ialah disebabkan kerja <coughs> kejahilan. Tak kena Tuhan. Ma'rifah Allah tahu tak lantai. Tak lantai. Jadi, bila tak kena Allah Ta'ala, dia apa gaduh? Dia apa kisah? Tengok duit berlunguk depan, ah, ni joki dan lah ni. Anggap joki. Kan? Yeah? Hmm. Tapi, dia tahu benda tu tak elok. Duit tak simpan dalam bank. Pakai rumah je tak lah, eh. kampai kat rumah tengok buji tu juta cash money di di rumah. Dia tahu pun dia jahat. Tapi tak sampai dalam lubuk hati eh. Ini ancaman Allah kau buat ni. Kau akan kono azab, azab di dengan kau. Ni dosa bosan ni. Rasuah ni dosa bosan. Minal kabair. rasuah ni dosa bosan. Kita belajar dalam tauhid. Dalam pengertian taubat ni dosa ni. Disebut Barang siapa yang mati dalam keadaan dia tidak sempat bertaubat dengan dosa-dosa besar, kabair, maka matinya mati dalam keadaan jahiliyah. Waliyahzubillah. Bukan? Tak sampai. Sampai itu eh? Kalau sampai tak wani dah buat Ha. Hmm. Itu mana dia menunjukkan dia jahil. Jahil terhadap hakikat ketuhanan Allah Ta'ala tak boleh faham hakikat la ilaha illallah tu akan mengakibatkan nak mati besok tak jumpa je jalan wala mati dalam keadaan matinya sebagai seorang ja hiliyah wala yazbillah dosa itu baru satu tu kelepet duit salah guna kuasa zalim nyanyi orang oh banyak kenapa berluasa benda ni berlaku hari ni kita tengok kan SPRM sibuk eh P satu satu kes berprofil ber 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 tinggi. P satu satu, lepas satu satu. Selama ni tak tahu. Rupo eh dia orang kat ni lama ni tu kojo kan. Ha dah kena bongkar ni baru tahu. Ya. Yeah? Ha. Kenapa? Disebabkan saya Umar kata al jahlu. Orang sesat ni sebab dia jahil. Begitulah Allah rahmat kat dia, muliakan dia, macam-macam nikmat dicurahkan kat dia. Bagi Allah kata tadi, Allah kata dalam ayat yang sebelum ni, Allah mencipta kamu kemudian setelah dia cipta manusia dia sempurnakan ciptaan itu. Allah men menyempurnakan ciptaan manusia. Seterusnya setelah kita sedar tentang kenyataan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh menyedarkan kita, kejahatan kesesatan manusia melawan Allah Taala dengan mungkari ialah sebab kejahilan. Jadi kita perlu dalam aspek nak beramal dengan agama ni perlu kepada ilmu. Wa bainahuma umurun mushtabihat antara dua dua ni tengah-tengah tu perkara-perkara yang samar. Kalau kita nak ambil eh boleh ke tak boleh tu mana samar. Tapi yang haram tu jelas, yang halal tu terang. Kita ambil persen daripada bajet kerajaan. Halal ke haram je tak? Kita pengarah, kita cas 10% kepada kontraktor. Halal ke haram? Semua orang tahu. Benda tak boleh. Tapi apa yang menyebabkan dia terpangkap? Kejahilan lah. Ilmu tak sampai dalam lubuk ha? hati. Ilmu hanya ke akalnya. Ha, saya dah sambung ke tuan tu. Kali kedua sebut balik. Tentang rasuah ni kan. SPRM dia dah beri, dia dah berjelaskan tentang kriteria apa ni rasuah ni. Ni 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 di jabatan semua orang tahu daripada atas sampai kopiun semua tahu rasuah ni apa. Saya dah cerita kat tuan-tuan ni tu. Syekh Mutado nak dapat hadiah kereta Toyota Altis free. Kereta Toyota si, set kereta pun SPRM. Aku boleh tak terima kereta ni? Akan tahu orang tu. Siapa pun telefon pengarah SPRM, tuan. Saya diarahkan oleh dia tu tanya tuan. Dia dapat hadiah kereta cash. Toyota Altis yang baru tu. Zaman tu lah. Kereta pengarah SPRM dia kata tak boleh. Sat salah dia sini undang-undang rasuah. Tak, kalau orang tu bagi Syekh tu ambil juga. Kalau ambil, saya tangkap. <laughs> Macam tu yang pengarah cakap, pengarah SPRM. Tak ada ke ruang-ruang lain untuk membolehkan bunuh ni? Orang hadiah tuan Hadiah tak hadiah? Yang penting, isu ni rasuah. cek balik dia kata, panduan rasuah SPRM. Siapa yang beritahu, kata okay, tu mufti, tutup. Pengarah SPRM kata tak boleh, ni rasuah. Kalau tu ambil, kena tangkap. Kata mufti, ah, tak apalah, tak ada rezeki lah aku. Akan senang. Orang yang berilmu, dia, dia faham. Kau halal dan haram. Itu satu bab. Allah dah beritahu, kiamat besok, Nabi dah tengok. Masa mi'raj. Apa balasan Allah kepada ahli neraka? Semua Nabi dah tengok kan? Orang makan haram ni apa? Dalam perut ni ada bawa api. Tanggup kau nak, nak, nak bawa kandung gulu-guli perut yang penuh bau api, contohlah. Kan? Makan rasuah, contoh dia kan? Ha, berenang dalam lautan darah. Sampai ke tepi, dia sepak balik ke. Malaikat, tengah balik, berenang balik. Allah, ya? Tak mengaji. Kan? Dia bergaya lebih saja tak? dia tinggi. Dia ada degree, dia ada masters, kadang-kadang ada PhD. Tapi jahil. Tidak mengenal hakikat ketuhanan Allah. Allah. Antara maksud mengenal hakikat ketuhanan Allah, Allah menciptakan Kau buiknya, aku. Kau buat ni aku masuk tanun. Allah. So nak mati, so taubat. Rasanya ugamu ni pokok dia dia. Oh, boleh buat, boleh tak buat. Ha, tafsiran ni. Ni bahaya. Banyak orang beranggap, beranggapan macam tu. Dah taubat, dah pencet tu taubat lah. Kaya kaya, kaya kepiah, ya, duduk bersajid. Ha, Itu menunjukkan bukti dia jahil tak percaya tak meyakini adanya hari pem, pembalasan Senangnya. Saidina Senang Umar jawab tadi ayat tu magharraka rabbikal karim apa yang bawa kamu terpedaya sehingga makan rasuah salah guna zalim dan sebagainya Saidina Umar jawab Wahai Allah sebabnya ialah al jahl kejahilan yakni jahil daripada mengenal ma'rifatullah itu sebab ayat-ayat di di yang ke 30, 29, 28 ni Dia menekankan persoalan Tauhid Antaranya ialah Yakin sungguh-sungguh Kepada adanya beriman Pada hari Akhirat Ini akan Membenteng kita Untuk menahan diri Supaya jangan Cui kan? ha. Allah Di Malaysia ni Sejak mereka Pemimpin politik Melayu Politician Cui duit ni terlalu banyak Kayaan, tanah, aset, saham, ya. Eh? Bagi ke anak bini, bagi ke koroni, kan. Lama-lama, lah, kayu dia tak kayu curi. Orang tak tahu. Sekarang ni dah, tegaskan, tegas, kan. Ha. Kau berdepan dengan tu. Soalan kedua, tentang kita memakai kemudahan kerajaan. Dia jawab tu, eh. Banyak kemudahan kerajaan ni. Ha. Antara ni yang ada kaitan dengan tugas. Contohnya, kita pakai elektrik kerajaan kan? Ada kaitan dengan tugas kita tu apa? Dia tak ada tercas telefon kita kan. Ada tak kaitan dengan tugas? Konteks-konteks tu. Maksudnya ada lah alasan untuk menghalalkan perbuatan tu atas kadar. Tak boleh lah guna kesempatan lain nak menggunakan kemudahan kerajaan tu lipat ganda kan. Ha. Ni kenderaan kerajaan ambil anak ke sekolah boleh tak? Eh? Sudah so, tu ambil anak ke sekolah boleh tak? Eh, mana boleh? Tapi dah jadi budaya. Kan? Itu hak kerajaan. Bukan kemudahan untuk personal. Kan? Itu yang biasa digembang di situ-situ kan dalam ruayat pengajian tu. Saya nampak Omar bin Abdul Aziz. Ketika dia di Khalifah. Orang datang pada waktu malam. Kita tengok Khalifah Omar bin Abdul Aziz ni dia bertugas sampai malam. Ada ketika dia tak selesai. Dia tunggu di pejabat tu. Dia selesaikan tugas dia. Orang datang. Wakil-wakil datang. Bura dengan dia. Nak tanya masalah. Nak selesai masalah. Selesai masalah. Dia tanya. Ni tajuk kita nak bincang lepas ni. Tajuk berkaitan negara ke. Ataupun personal. Contoh ni contoh terbaik lah. Ada panduan. Kata orang tu. Ini personal ni tuan. Ha, tak apalah. Kalau personal. Kita buat bincang macam personal. Ni lampu ni. Kerajaan punya. Tutup lampu ni. Pakai lampu saya. Satu tahu dia orang ni jam kan. Tapi itu disiplin. Ada contoh. Al-Masadul A'la dia panggil. Contoh yang terbaik. Untuk jadi ikutan. Padam lampu. Dan sekarang ni, kita personal, pakai lampu saya. Pakai lampu dia. Yang tu lampu negara. Cantik sekali lah. Kalaulah contoh-contoh kedua macam ni dihayati sebagai konsep ilmu yang dituntut oleh kita, alangkah cantiknya. Tapi tak sampai. Tu kan Erdogan bila orang tanya dia, macam mana tuan boleh membangunkan Turki dengan masa yang singkat? Dua penggal tuan pegang berubah Turki ni. Dia kata senang ya. Saya tidak mencuri hak rakyat. Simple dia jawab. Boleh cek. Dia declare harta dia. Boleh cek harta saya. Berapa dan daripada mana sumber harta saya. Orang nombor satu dalam negara macam tu. Sifat dia dengan kebenaran. Jadi contoh. Marin orang teh tu mencuri apa kan? Mana pion tak mencuri? Sebab contoh eh semua tak elok ya. Eh? Nah, jadi jelas menggunakan kemudahan kerajaan di atas keperluan. Kalau tak ada keperluan, tak payah. Kayak kita punya kan. Ha. Ada seorang dulu saya cerita dari itu dah kita ha, dah seorang kawan dia askar. Bagian angkut, angkut dia angkut kan. Angkut ni bagian transport lah. Kan kau angkut kan? Kau jutera ke kau angkut? Kau angkut. Ha. Lebih kau angkut lori. Lori yang sekarang akan pakai petrol. Ha. Dia kelepek dia petrol tu. Jual. Curi jual. Curi jual. Selama dia berkajar. Banyak lah berdua tu je tak? Petrol kelepet nama eh. Lepas dia pencet dan ngaji dah sama kan. Dia saudara. Tanya. Macam mana saya nak tobat Ustaz? Duit tu dah habis. Unju dia, dia sampai faham. Eh, saya nak tobat. Kau tobat dikelir dengan Allah Ta'ala pertama sekali, kau menyusah. An-nadmu huwa tawbah. Menyusah. Buat kau jauh tu. Kemudian, kau dikelir dengan Allah Ta'ala, kau janji bayar. Tak boleh burn macam dia, je dah. Kau kaklit balik, berapa tahun kau jauh tu, katalah kau duduk di, di apa, kau angkut tu, 5 tahun kau 10 tahun kau calculate average agak-agak dalam tempoh 5 tahun tu berapa ribu kau kelepet katalah sebulan dapat RM1,000 sebulan je tak lah. tahun RM2,000 5 tahun puluh 60000 itu average tu kau niat declare dengan Allah Ta'ala ngaku itu hutang yang kau nak bayar bayar duit dah tak ada usaha pension dah kau cek betul tu mana nak rabu je tak? Yang kalau pet mungkin dah habis. Enjoy sana, enjoy sini kan? Kau niat bayar ansur. Instrumen. Niat bayar ansur. Dapat allowan ataupun pencen kau tu, kau potong sebahagian nak niat bayar hutang. Timbul persoalan. Mana nak hantar duit ni Ustaz? Dia tu hal juga. Kau hantar ke Baitul Mal. Boleh apa-apa nama. Yang penting kau bayar untuk Baitul Mal dan manfaatkan balik duit itu untuk orang-orang ah, orang main. Payah kau jual je tak? Ya? Yeah? Ha. Kalau dalam tempoh tu saya bayar hutang tu, saya mati macam mana Ustaz? Hutang tak habis. Ha, kau tanggung lah. Tapi kita kena yakin, bila kita dah bertawabat ni, kita mengaku salah. Yang patut bayar, kita bayar. Niat anda bayar dah Mampu bayar lah. Kemampuan kita bayar sikit-sikit. Dalam tempoh kita mengaku dan kita usaha bayar tu mati. InsyaAllah. Tu antara kita dengan Allah Ta'ala. Sebab kita dah mengaku bayar. Ya. Yeah. Insya Allah. Allah tu bersifat karim yang kita baca tadi. Ha, ya. Yeah. Eh, tu dua isu yang dipertanyaan Dia juga melibatkan rasuah. Jadi, ya. Yeah. Jadi, kena hati-hati. Sebab benda ni, kena selesaikan sebelum kita mati. Ha, the, mati, So. Kan rasuah ni kan dosa besar. Rasuah ni dosa besar. Mati dalam keadaan tak sempat. bertaubat dengan dosa besar ni. Mati ke jahiliah. Waliyahzubillah. Bimbang kita kan. Apa dia mati dalam keadaan jahiliah? Mati tidak dengan iman. Mati di saat iman dicabut. cabut. Allahu Akbar. Wa'ala'iyyadzubillah. Jadi ini yang menakutkan kita. Ini ilmu yang penuh tanam dalam hati ini. Sampai lubuk hati yang dalam. Ma'rifatullah. Kekuasaan Allah. Dia akan ambil ini, dia akan hukum. InsyaAllah. Ya, mudah-mudahan. Jadi aku, ya. Bayar atau tak bayar? Itulah tu. Payah tu kan. Macam askar tadi kan. Pencen dah kau Hutang 60 ribu. Lepas pencen baru nak bayar. Sekarang pencen awal kan. Oh, berapa tu? 40 kan? Eh? 45. 40 lebih kan? 45. 45 kudrat dah lama. Nak kajar tunggu-tunggu. Cik duit macam hari ni dah. Tapi wajib bayar. Ha ya? Dia, kalau ada kesedaran ni dalam konteks sebuah negara. Rakyat saudara benda ni. Aman dah je tak? Aman. Ha? Kita tengok di Sweden eh ada Switzerland. Sana kehidupan sangat sederhana. Kemudahan sikap orang dengan tanggungjawab amanah sangat realistik. Di Switzerland. Di sana akhlak Islam lahir tapi iman yang tak ada. Tempat kita ni iman yang ada, akhlak yang tak ada. Tak ada. Aman. Di sana orang tak ada mencuri. <laughs> Di Sudan. Ya. Juri tak ada. Kalau barang kita cici kalau ada alamat tu akan sampai balik pada alamat. Sini lepek tak je tak? Jangan kau boleh cici Dalam rumah kau boleh orang kan? Jauhnya akhlak. Switzerland melahirkan akhlak Islam, tapi ugamu tak ada. Di sini ugamu ada, akhlak ada tak? Tak ada. Tak komplit. Islam ni akidah, ibadah dan akhlak. Coleh kelas kan. Allah. Ada seorang Qadi lah. Lepas dia pension, dia paralis, lumpuh. Tapi bagus dia ni. Sebahagian daripada pension dia tu, tiap-tiap bulan sampai dia mati. Dia potong separuh, dia infak. Dia kata, Ustaz itu mudah-mudahan kekurangan Masuk saya berkocok dulu, saya dapat ganti dia kata. Potong duit dia. dia tak, sampai dia mati Separuh daripada pencet dia potong. Mudah-mudahan dia kata, masuk saya kerja kocok tak cukup. Ini apa ni, amanah dia tercalar. Mudah-mudahan lah ustaz. Saya harap itulah dia kata. Dia bayar. Contoh dia boleh kelas. Kalau cikgu lah, kan, tuang kelas ataupun lagi tugas tak kira lah cikgu guru siapa kan itu termasuk dalam tanggungjawab hutang kita dengan orang atau hutang kita dengan tugas dan tanggungjawab ha tu kena declare tu yang pertama taubat yang kedua macam tadilah saya ambil bukan jalan daripada dia lah dia kata tak boleh Ustaz dia kata dah pencet ni bukan pakai duit banyak dah yang penting saya dengan Allah selesai kembali balik persoalan ni iman bila iman ni menguasai hati, automatically insyaAllah akhlak pun bahas. baik. Antara akhlak baik, taubat. Dia saudara diri dia, dia pun taubat cepat. Sebelum mati. Selesai jazak kan? Yang ha, ambil orang punya pulangan. Yang nyanyi orang minta maaf. Yang termakan minta ha? halal. Clear. Di satu amanah yang kita pegang. Ya? Yeah? Allahu'alam bisawab.